proses angin kencang di album ke apa nih? Albumnya? Oke, okay, album asal dia projek suka hati je, projek shot sendiri, which is saya nak macam tak apa hujan jalan tu, kita jangan projek, tapi solo ni kita buat dalam diam. So 6 lagu dalam album ni, proses penyiapan dia saya dah start 2 tahun lepas tanpa orang ketahui. Lepas tu banyak ups and downs dia, sebab dia macam jauh. And then saya pun laid back, really laid back. And then lagu proses dia sama juga macam dengan hujan. Saya buat lagu pre-pro semua settle. And then saya email arrangement tu, pre-pro tu ke Indonesia. Dan kawan-kawan from Indonesia settlekan, produce, bagi input dia orang. And tentulah.